KPM, ayah hendak hamba mati dibunuh oleh manusia yang hatinya binatang. Hutang nyawa mesti dibalas nyawa. Hamba menuntut petualang dihukum supaya hati hamba puas, puas dan puas. Hamba mahu mengadap Sultan pembunuh mesti dihukum mengikut adat nenek moyang. Hanya Sultan berdaulat mampu jatuhkan hukuman supaya kematian ayah anda hamba tidak sia-sia. Assalamualaikum. Anda sedang menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa K. Suka Nisa nak ingatkan kepada anda semua agar kekal menjaga SOP yang telah ditetapkan dengan memakai pelitup muka dengan betul dan kemas dan bersih di tempat awam jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dan gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Tetapi sekiranya tiada keperluan untuk keluar rumah tak perlu keluar. Ya, kita duduk di rumah duduk diam-diam kekal selamat. Ke kal sihat. Hari ini satu lagi episod yang mana kita akan bawakan satu subjek teras iaitu mata pelajaran sejarah. Topik kita sangat-sangat menarik. Agak-agaknya ada tak kena mengena dengan monolog yang telah dipersembahkan sebentar tadi? Sebelum itu, kita tonton profil guru ini. Jom. Baiklah semua, jom kita persilakan guru uh, mata pelajaran sejarah iaitu Cik Rohani, Cik Awang, Cik Guru Rohani Apa khabar? Alhamdulillah, khabar baik Nisa. Hari ini kita akan belajar sejarah di mana topik kita sangat-sangat menarik. Ha, agak panjang saya sebutkan ya, topiknya adalah warisan Kedah, Kelantan dan Perlis dari aspek pemerintahan beraja. Tetapi kan Cikgu, saya tidak bersorangan. Ha, saya mestilah ada kawan-kawan yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Jadi saya nak jemput kawan-kawan saya untuk masuk ke kelas. Hai semua. Hai kawan-kawan. Selamat pagi. Ini dia rakan-rakan kita dari SMK Jerantut yang merupakan juga sekolah Cikgu Cik Rohani. Baiklah kita perkenalkan diri dahulu ya kawan-kawan. Kita mulakan dengan Hidayah. Silakan Hidayah. Assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Hidayah dari Jerantut. Saya dari SMK Jerantut. Salam kedamannya dari, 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 dari Kedua Jerantut. Baik, terima kasih Hidayah. Seterusnya saya nak persilakan Hani. Hani Syuhada, silakan. Assalamualaikum dan selamat datang. Saya Hani Syuhada bin Syabullah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jantut. Salam perpaduan Bumi Jerantut. Baik, salam perpaduan Bumi Jerantut. Ini orang kampung saya ni orang Pahang. Okey, baiklah. Saya persilakan Adam Haziq. Silakan Adam. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Nama saya Adam Haziq dari SMK Jantut. Salam penamaian dari Bumi Jerantut. Baik, terima kasih. Seterusnya kita ada Lohendra. Silakan Lohendra. Selamat sejahtera. Nama saya Lohendra, anak lelaki Subramaniam dari SMK Serantut. Salam perpaduan dari Bumi Tercinta. Terima kasih Lohendra. Seterusnya kita ada adik Nur Ainin Safia. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Ainin Safia Izzuan. Salam perpaduan daripada Bumi Serantut. Baik, terima kasih. Itu dia kelima-lima rakan saya dari SMK Jerantut Pahang yang akan bersama-sama dengan kita. Berbalik kepada topik kita pada hari ini, mungkin Cikgu Rohani nak kongsikan dengan kita apa sebenarnya yang kita nak belajar pada hari ini. Silakan Cikgu. Okey, uh, baiklah ya, Nisa. Okay, uh, pada hari ini kita akan belajar Sebenarnya warisan uh, daripada Kerajaan Kedah, uh -huh. uh, Kelantan Dan juga Perlis uh, Dan uh, saya nak betulkan sedikit ya, yeah. Tadi Nisa sebut tentang uh, Pemerintahan belajar yeah. Sebenarnya pada hari ini uh, Kita akan belajar mengenai Warisan perundangan Perundangan yeah, Warisan Maaf, perundangan Cikgu. Dari Kerajaan Kedah, Kelantan dan Perlis okay. Baiklah hari ini adalah uh, Daripada aspek perundangan Ya yeah, ha, betul perundangan. Nisa Bukan pemerintahan belajar Maaf ya yeah. semua Nisa pula yang salah ni okey baiklah kita betulkan. Baiklah. Sebelum kita pergi ke yang seterusnya kita akan tonton dahulu video yang telah kita sediakan. Jom sama-sama kita saksikan. Kenapa kamu perlu belajar sejarah? Supaya saya dapat menghargai pengorbanan pejuang-pejuang bangsa. Kenapa kamu perlu belajar sejarah? Supaya saya boleh mengambil pengajaran daripada peristiwa sejarah. Okey, kenapa perlu awak belajar sejarah? Supaya saya tidak mudah dikutu dengan perita-perita yang Okey, kenapa kita perlu belajar sejarah? Uh, supaya dapat meningkatkan rasa cinta akan negara. Kenapa perlu kita belajar sejarah? Supaya saya dapat menjadi warga negara yang baik dan dapat menyumbang kepada negara. Okey, kenapa perlu kita belajar sejarah? itu dia sedikit perkongsian daripada rakan-rakan kita berkenaan dengan mata pelajaran sejarah. Cikgu nak tanya boleh tak cikgu? Ya yeah, silakan Nisa. Betul ke belajar sejarah ni susah sebab ramai cakap alamak kalau sejarah je kena hafal, kalau sejarah je kena hafal. Betul ke cikgu? Oh tak sama sekali Nisa. Yeah. Salah sebenarnya tu. Mm -hmm. Sebenarnya bagi saya sejarah ini sangat menyonokkan yeah. sebab ianya satu cerita. Okay. Satu cerita yeah. benar. Ya. Macam kita umpama baca novel, mm -hmm. novel tu belum tentu lagi cerita benar. Betul. Sejarah ni satu cerita benar dan memang sangat menarik tetapi pastikan pelajar kena faham dululah. Mm -hmm. Dah faham barulah ingat ya. Betul. Jadi pasti akan menyeronokkan belajar sejarah ni. Betul. Belajar sejarah ni sebenarnya seronok dan kita pun tak nak anda menghafal mata-mata yang penting kita memahami. Ya, Baiklah kita akan berhenti seketika sebelum kita pergi ke subjek kita pada hari ini dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini di teras didik TV KPM.

kembali menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Rohani dan juga rakan-rakan saya dari SMK Jerantut. Nisa nak tanya dengan rakan-rakan di SMK Jerantut adakah anda sudah bersedia? Kalau dah bersedia untuk mata pelajaran kita pada hari ini, topik kita adalah warisan kedah Kelantan dan Perlis dari aspek perundangan. Bagi Nisa, double thumbs up. Ya, nampaknya semua dah bersedia. Yang di rumah pun, turut sama bersedia. Ya, sediakan buku, pen dan kertas untuk sesi kita hari ini. Kita boleh mulakan tetapi sebelum itu Cikgu, saya nak jemput untuk Cikgu, cikgu sanitasi dahulu tangan. Sebelum kita mulakan, silakan Cikgu. Okey, terima kasih Nisa. Sama-sama. Baiklah, okay, saya pula ya. Okey. Okey, sekarang barulah kita dah betul-betul bersedia. Silakan okay. Cikgu Rohani. Okey, baiklah ya. Uh, pada hari ini, mm -hmm. uh, kita akan belajar uh, tajuk uh, daripada bab 9, uh, ya, tingkatan 2 iaitu warisan perundangan ya dalam uh, kerajaan Kedah, Kelantan dan Perlis. Okey, uh, sebelum cikgu mm -hmm. uh, pergi kepada isi pembelajaran pada hari ini, uh, cikgu ingin menjelaskan dahulu ya apa itu makna warisan. Mm -hmm. Supaya pelajar memahami apa sebenarnya tajuk yang nak belajar. Ya cikgu. Okey, sebenarnya warisan ini bermakna uh, sesuatu uh, uh, yang diwarisi daripada mm -hmm. generasi terdahulu. Dan dimiliki oleh sekelompok masyarakat pada hari ini. Baik. Dan ia menggambarkan uh, tentang uh, memori ataupun ingatan masyarakat tersebut uh -huh. dan uh, melambangkan ketamadunan masyarakat tersebut. Jadi Baik. pada hari ini kita akan belajar tentang warisan uh, perundangan ya dalam kerajaan Kedah Kelantan dan juga Perlis. Okey ya, baiklah ya uh, kita pergi uh, kepada ke okay, di SKP. Kalau dalam DSKP dia terletak bawah 6.3.3. Uh -huh. Okey di mana hasil pembelajaran yang akan dapat pelajar dapat pada hari ini Nisa uh -huh. yeah. ialah menjelaskan warisan kerajaan Kedah, Baik. Kelantan dan Perlis sehingga kini ya dalam Baik. aspek perundangan. Dan uh, pelajar juga dapat menjelaskan elemen kewarganegaraan uh -huh. iaitu menghuraikan kepentingan uh, menghargai warisan negeri Melayu. Uh -huh. Okey baiklah ya. Jadi tanpa membuang masa kita pergi kepada aspek yang pertama ya iaitu dari segi aspek perundangan apakah perundangan yang terdapat ya dalam tiga kerajaan ini okey kita lihat Uh, kalau dalam uh, Kerajaan Kedah, yeah. okay, ada Undang-Undang Tubuh Kerajaan Kedah Darul Aman, mm -hmm. okay. Manakala dalam Kerajaan Perlis ada Undang-Undang Tubuh Kerajaan Perlis dan di Kelantan namanya lain, sikit Nisa. Yeah. Ya? namanya Undang-Undang Tubuh Undang-Undang Perlembagaan Tubuh uh, Kerajaan Kelantan. Mm -hmm. Jadi inilah dia sistem perundangan yang terdapat dalam Kerajaan Kedah, Perlis dan juga Kelantan. Okey baiklah ya. Kita pergi kepada isi yang pertama, apakah kandungan yang terdapat dalam undang-undang tubuh tiga kerajaan ini. Okey baik, isi yang pertama ialah dalam aspek penggantian pemerintah. Okey, dalam undang-undang tubuh ini nisa ya, ada ya, anak-anak pelajar dinyatakan bahawa sultan atau raja hendaklah lelaki. Hmm. Okey, berketurunan raja berbangsa Melayu dan beragama Islam. Dah dinyatakan ya ini syarat untuk menjadi pemerintah. Mm -hmm. Okey, jadi ini isi yang pertama. Jadi uh, cikgu nak uji uh, anak-anak cikgu ni Baik, cikgu. Uh, memahami atau tidak isi yang pertama ini. Okey, cikgu nak tanya siapa agaknya bertuah. Ya? Okey, cikgu nak tanya Adam. Ah, cikgu nampak Adam senyum bukan main ya. Okey. Adam. Okey, cikgu nak tanya Adam satu soalan. Okey, Adam, ada e -e -e. rasa uh, ada layak tak menjadi uh, menaiki uh, takhta? Ada rasa ada layak e -e. tak menjadi pengganti pemerintah? Tak layak, Cikgu. Kenapa okay. pula tak layak? Ya, ha. Kak Nisa tanya. Kenapa tak layak? Uh, saya memang dah cukup tiga ciri iaitu saya lelaki, yeah. berbangsa Melayu dan saya beragama Islam. Mm -hmm. Tapi saya bukan dari keturunan diraja. Okey okay. tepat terbaik Adam jawapan awak ya tahniah ya ha, sebenarnya Nisa, bila yeah. Adam jawab macam tu mm -hmm. bermakna dia memahami isi yang pertama yeah. okey bahawa mm -hmm. terdapat empat syarat ya untuk menjadi sultan, sultan. ya mm -hmm. untuk naik menjadi pewaris takhta ya mesti lelaki berketurunan raja berbangsa Melayu dan juga beragama Islam okey baik ya kita pergi pula kepada isi kandungan yang kedua ya, ya yang terdapat dalam tiga uh, kerajaan ini ya yang terdapat dalam undang-undang tubuh ini okey isi yang kedua ialah peranan sultan atau raja apakah peranan sultan ya dinyatakan dalam undang-undang tubuh ini Okey, kedudukan sultan adalah sebagai ketua negeri. Mm. Okey, dan juga merupakan ketua agama Islam. Islam. Okey, Nisa, ya yeah. selalu kita dengar ya sultan ini sebagai ketua agama Islam. Betul cikgu. Tetapi sebenarnya tak ramai yang mm. mengetahui apakah sebenarnya tanggungjawab sultan yeah. dalam menjaga agama. Betul tu cikgu. Okey, jadi cikgu dah minta anak-anak cikgu ni untuk mencari maklumat ya apakah dia tanggungjawab mm. raja atau sultan dalam menjaga agama. Okey, jadi kita tengok ya. Anak-anak cikgu ni apakah maklumat yang dia boleh ya daripada pencarian dia? Siapa yang okay, nak kongsikan? Siapa? Ya, siapa yang nak kongsikan dulu? Saya cikgu. Saya cikgu. Okey, Kita bagi berapa. pada Hidayah dululah. Ah ya, sebab dia dulu tadi. Okey, silakan Hidayah. Baginda perlu melaksanakan jihad dalam memerangi golongan musuh. Iya. Memerangi golongan musuh. Ya, baginda ya. perlu melaksanakan jihad dalam hmm. memerangi golongan musuh. Golongan musuh yang dimasukkan ni seperti komunisme, ya. Okey, kolonialisme. Hmm. Maksudnya begitulah. Okey, Lohan, silakan. Ha. Ya, Lohan tak sabar tadi angkat tangan. Okey, silakan Lohan. Uh, uh, cikgu, segala bentuk pelaksanaan dasar-dasar Islam perlu dilakukan oleh badan tertentu seperti uh, seperti badan eksekutif yang terdapat menteri yang bertanggungjawab terhadap hal ehwal agama Islam. Okey, tepat. Ya. Bagus jawapannya. Ya, bagus eh. Lohan ni eh uh -huh. dia telah mengkaji, dia telah mencari maklumat bahawa uh -huh segala perkara yang berkaitan dengan hal ehwal agama Islam perlu diuruskan oleh satu badan eksekutif. Ya. Yang mana dalam badan eksekutif itu ada seorang menteri yang bertanggungjawab di dalamnya. Mm uh -hmm. -huh. Okey. Okey, baguslah kan? Okey. Ada lagi nak share tak? Ha. Siapa nak share? Ada Lohan lagi tak? Oh, okey. okey. Oh, okay. oh, okay. oh. kita saya nak panggil Safia boleh? Silakan. Ah, Safia. Okey. <laughs> Raja Mesila memelihara dan melaksanakan bentuk perundangan yang terkandung dalam Al-Quran atau Sunnah. Okey, bagus Safia ya, Safia yang terima manis kasih. ya. Terima kasih ya. Ya, betul ya. Raja perlulah melaksanakan perundangan mm -hmm. ya, seperti yang terdapat di dalam al-Quran dan juga sunnah. Okey, Cikgu Bunta Hani lah pula. Silakan ha. Hani, ada nak kongsi tak? Penyidik perlu menerapkan usaha penyebaran dakwah di seluruh peringkat Ah, penyebaran okay, dakwah yeah. okey sultan perlulah memastikan usaha mm. penyebaran dakwah dibuat ya ada di seluruh peringkat yeah. okey ada lagi tak nak Adam kongsi tadi Cikgu? ya sila kongsikan jawapan adam ah okey adam silakan baginda perlu memastikan segala tuntutan dan tanggungjawab yang diperintahkan melalui syarak Uh, dilaksanakan mengikut kaedah yang betul dan dipantau oleh pihak yang bertanggungjawab bagi mengelakkan berlakunya penyelewengan dan ketidakadilan. Ya, yeah, wow, tepat ada murid-murid SMK Jeranto. Ah yeah. yeah. uh -huh. ha, segala berkaitan dengan perundangan Islam perlu dipantau ya yeah, yeah. oleh pihak yang bertanggungjawab ya yeah, bagi mengelakkan berlakunya penyelewengan. Baik. Okey, ada lagi? Ada lagi tak nak konsi? Hmm. Ada lagi maklumat tempat. Oh, Ah ha, okay, ada lagi hidayah. Okey silakan. Raja perlu bertanggungjawab terhadap keamanan dan kestabilan sebuah negara. Baginda juga perlu meletakkan perancangan bagi sebarang aktiviti yang memang ke arah pembangunan rakyat sama ada dari sudut spiritual maupun material. Ya, keamanan dan pembangunan. Terima kasih Hidayah. Ya, betul ya. Nisa, sultan hmm. bertanggungjawab ya menjaga keamanan dan kestabilan sesebuah negara. Okey, terima kasih terbaik anak-anak cikgu. Terbaik ya. SMK untuk ya. terbaik. Ya, dapat mencari maklumat yang cikgu minta. Okey, Nisa bermakna Baik. pelajar ini dah fahamlah hmm. isi kandungan yang kedua. Apakah dia panan sultan hmm. ataupun raja? Okey, baik. Ya. Kita pergi kepada isi kandungan yang ketiga. Isi kandungan yang ketiga ialah apakah tanggungjawab Sultan atau Raja? Okey Di dalam undang-undang tubuh tiga kerajaan ini jelas menyatakan bahawa Sultan ataupun Raja, Menteri dan juga Jemaah Menteri tidak dibenarkan menyerahkan kuasa ataupun negeri kepada kerajaan lain. Ya. Dan dalam undang-undang tubuh ini juga menyatakan bahawa sultan ataupun raja berhak melantik menteri besar. Okey. okay itu isi yang ketiga. Kita pergi pula kepada isi kandungan yang keempat, iaitu badan penasihat kuasa sultan atau raja. raja. Sebenarnya raja atau sultan ini sah dia mm -hmm. tidak mentadbir secara berseorangan. Mm -hmm. Ya, dia ada akan dibantu. Dan kalaulah zaman dahulu ke okay, sultan dibantu oleh pembesar. Pembesar. Ya. ya misalnya contohnya di Kelantan. Mm -hmm. Kelantan telah mempunyai sistem jemaah menteri ya pada masa pemerintahan Sultan Muhammad II lagi. Okey dan sistem jemaah menteri ini dia menasihati sultan mm -hmm. ya membantu sultan untuk mentadbir. Namun undang-undang tubuh kerajaan ini dia mengalami penambahan dan pengubahsuaian ya mengikut kepentingan semasa. Jadi pada hari ini, okay sultan dibantu oleh kuasa Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri yang diketuai oleh Menteri Besar ya sebagai yang dipetua yang akan membantu sultan untuk mentadbir. Okey, itu isi yang ketiga dan keempat. Okey, ada tak pelajar nak tanya cikgu apa-apa yang tak jelas tentang ada isi ketiga dan keempat? Siapa ada soalan boleh angkat Cikgu. tangan? Okey, silakan. Okay Cikwanda. silakan Hani Hani, hani saya panggil dia Hani Maaf. Nisa. Ah. Cikgu boleh ke menteri wanita menjadi menteri besar? Wah hmm. Nisa. Ada cerita-cerita ke tu? Ah okey. <laughs> okey, boleh ke wanita menjadi menteri besar? Macam mana pandangan Nisa? Nisa pernah nampak tak di negara kita ada wanita yang menjadi menteri besar? Kalau pada zaman sekarang Cikgu kita yeah. ada ramai menteri-menteri wanita yang berkaliber. Kalau yeah. zaman dahulu rasanya pembesar kebanyakannya memang lelaki cikgu ya. Ya betul hmm. Nisa ya. sebenarnya ya hari ini ramai menteri betul. di kalangan wanita ya yang berkaliber. Hani tanya tadi boleh ke wanita menjadi menteri besar? Mm -hmm. Okey baiklah setakat ni um, Negara kita tak ada lagi lah yang yeah. jadi wanita yang jadi menteri besar. Mm -hmm. ya. Menteri besar ni adalah pentak apa dia ketua pentadbir di peringkat yeah. negeri. Okey, tetapi dalam undang-undang tubuh kerajaan mm. ini menyatakan bahawa syarat untuk menjadi menteri besar perlulah berbangsa Melayu dan beragama Islam. Ya. Tidak dinyatakan jantina. Ya. Bermakna Hani berpeluang untuk menjadi menteri besar suatu ya. hari nanti. Jadi kita ada bakal menteri besar Pahang ni Nisa ya. Ya, mungkin. Ha, insya-Allah ya. Okey Hani terima kasih ya. Okey, baiklah ya. Kita pergi kepada uh, isi yang kelima. Okey, apakah isi kandungan undang-undang tubuh yang kelima iaitu ...hak rakyat dalam pentadbiran. pentadbiran. Ya. Ha, dalam isi ini menyatakan bahawa... warga negara yang berumur 21 tahun uh -huh. ke atas misal... Ya, ...dan tinggal di dalam negeri tersebut layak untuk menjadi ahli dewan undangan negeri ya. ya mengikut perlembagaan persekutuan maknanya mereka ini layak untuk bertanding dalam pilihan raya betul. dan hmm. jika menang boleh dilantik menjadi ADUN betul okey hmm. jadi itulah dia isi kandungan undang-undang tubuh dalam tiga kerajaan ini okey ini yang, apa dia bahagian yang pertama nisa ya. okey kita pergi pula pada bahagian yang kedua. Baik. pemantapan undang-undang Islam. Seperti yang cikgu nyatakan sebentar tadi bahawa undang-undang tubuh ini dia akan mengalami penambahan ya, mm -hmm. penambahbaikan, pengubahsuaian. Begitu juga ya dengan undang-undang Islam ya. misalnya kerajaan Kedah dan Kelantan juga dia telah memantapkan lagi undang-undang Islam dia. Mm -hmm. Dan Nisa, cikgu dah minta pelajar-pelajar kita ni hari ini... Okey untuk mencari uh, dapatan maklumat ya berkaitan yeah. dengan pemantapan undang-undang Islam ini dengan lebih lanjut lagi Baik. lah. Yeah. Okey baiklah kita pergi pada yang pertama. Okey. Kerajaan Kedah memperkenalkan inak menzakat yang telah diuruskan penubuhannya oleh sebuah jawatan kuasa pada tahun 1955. Okey, siapa yang cari maklumat tentang inak menzakat ini? Boleh kongsi tak dengan kami semua? Saya, okay. Encik Goh. Silakan, okay. Hidayah. Uh, hasil daripada saya saya pada 2015 Enakmen zakat kedah 1955 itu telah ditukar dengan enakmen baru iaitu enakmen lembaga zakat kedah Darul aman yang menjelaskan lagi tanggungjawab dan peranan lembaga ini dengan lebih terperinci. Okey. Wow, terima kasih okay. Hidayah. Terbaik Hidayah ya. Mm -hmm. Jadi inilah dia pelajar Nisa ya. Dia tak cukup maklumat dalam buku teks dia sekolah lagi. lagi. Ya, ya. Jadi dia dapat tahu, Hidayah dapat tahu bahawa mm. uh, lembaga inakman zakat ini telah bertukar ya, telah bertukar uh, kepada lembaga uh, inakman zakat Kedah ya, Darul Aman ya pada tahun 2015. Okey. Okey. Ada nak Dan tanya? Silakan. Ya. Silakan, silakan Lohan. Uh, cikgu, apa maksud enakmen? Okey, apa maksud enakmen? Selalu dengar, ni ya, kan? Betul. Apa maksud enakmen? Okey, baiklah cikgu jelaskan. Enakmen ini adalah satu undang-undang hmm. yang diluluskan dalam uh, kerajaan negeri tersebut. Ya? Yang diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri. Baik. Dan ianya terpakai di dalam negeri berkenaan sahaja. Hmm. Jadi itulah enakmen. Misalnya kalau enakmen zakat kedah ini diluluskan oleh uh, Dewan Undangan Negeri Kedah. Yeah. Dan hanya terpakai dalam negeri kedah. Oh, Dia berbeza dengan akta nisa hmm. ya. Kalau akta, akta ini adalah undang-undang yang diluluskan oleh parlimen. Baik. okay, dan wajib dipatuhi oleh semua rakyat ya hmm. kan? Malaysia. Okey Lohan. Okey faham Lohan? Faham okey. Okay, eh? Okey, jelas oh. Lohan? Okey ya. Okey baiklah ya, kita pergi pada yang kedua. Okey, yang kedua adalah Kerajaan Kelantan telah memperkenalkan inakmen ya dan pekeliling berkaitan undang-undang jenayah Islam ya dan busana cara Islam dalam kehidupan rakyatnya. Okey, ada sesiapa nak kongsi tak berkaitan dengan isi yang kedua ini? Siapa? Saya cikgu. Silakan okay, Safia. Safia. Cikgu, hasil daripada carian saya, Kelantan telah menuliskan undang-undang syariah kedua pada tahun 1963. Untuk busana syariah Islam, Jabatan Hal Ehwal Islam Kelantan telah menggariskan busana syariah Islam istilah pakaian yang menutup aurat. Mm -hmm. Iaitu tidak seksi, tidak ketat, tidak menampakkan susuk tubuh badan, serta mesti bertudung dan juga tidak memakai baju lengan pendek dan seluar pendek. Okey. Baik, terima kasih. Okay, tapi terbaik ya uh, Safia ya. Ha, dia telah mencari maklumat ya dengan begitu detail ya tentang undang-undang jenayah Islam dan juga busana Islam ya dalam kehidupan rakyat. Okey, baiklah ya. Uh, seterusnya kita lihat uh, pemantapan undang-undang Islam juga dalam kerajaan Kelantan. Apabila Kelantan telah memperkenalkan hukum maksiat. Okey, silakan Hani. Ada nak uh, kongsi apa-apa tak? Pemantapan undang-undang Islam di Kelantan mempunyai hukum masyarakat yang dikenali pada abad 19 yang melarang perbuatan melaga lembu dan persembahan manora. Okey, okey. Okay. Terima kasih. Uh, Nisa, Nisa pernah yeah. tengok tak perbuatan laga lembu? Uh, tak pernah tengok lagi cikgu tapi kita akan tanya lebih lanjut lagi berkenaan dengan perbuatan laga lembu dan persembahan menora sebab ada perkara yang kita tidak faham kita akan berhenti seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini di teras Didik TV KPM TV KPM Didik TV KPM kasih kerana masih sudi menonton teras di Didi TV KPM masih bersama saya Cikgu Rohani dan juga rakan-rakan saya dari SMK Jerantut. Jadi berbalik pada soalan saya tadi Cikgu, apa tu perbuatan melaga lembu dan persembahan menora Cikgu? Okey, jadi Cikgu dah rasa dah ya. Mm -hmm. mesti akan tanya Betul. soalan macam ini. Okay, jadi Cikgu dah minta Adam Haziq ya untuk membuat kajian maklumat apa dia persembahan laga lembu dan menora ini. Silakan Adam. Ya cikgu, uh, so apa yang saya dapat adalah perbuatan laga lembu ni adalah perbuatan melaga di antara lembu dengan lembu okay. So sebelum perlawanan, bomo akan uh, mengadakan upacara kembang iaitu upacara pemujaan binatang Lembu akan dimandikan dengan bedak langit dan juga limau uh, Lembu akan dipuja sebelum masuk ke gelanggang Biasanya perlawanan ini mengambil masa 30 hingga 40 minit Tapi kadang-kadang ada yang boleh sampai sehari manakala pemenang pula ditentukan dengan cara uh, lembu yang berkali-kali melarikan diri daripada lembu lawan dianggap sebagai kalah. Manakala lembu yang bertahan akan dianggap sebagai pemenangnya. Okey bagus. Ya itu tentang perburatan laga lembu Lisa mm. ya. Okey, okay. Jadi cikgu dah boleh bayang dah ya perburatan laga lembu antara lembu. Okey, ceritakan pula Adam, apa yang awak dapat tentang persembahan menora ini? So, uh, saya persembahan menoreh ni saya ada lukis ilustrasi penari ah wow. uh, lelat menoreh. Ya, yeah, ni saya so, itu dia. Ada okay. Okey. sejenis drama tari nyanyi yang berasal dari wilayah Melayu lama mm -hmm. di Semenanjung. Dalam. Persembahan ini berdasarkan kepada legenda Manuhara dalam dongengan Jalaka yang berunsurkan Buddha yang telah menjadi sebati dengan masyarakat Melayu dan Thai sejak zaman dahulu. Okey, bagus. Terima Adam, kasih ya? Adam di atas okay. perkongsian tersebut. Saya kira bukan saya saja, ramai lagi rakan-rakan di luar sana yang baru tahu apa itu persembahan menora dan pembuatan lagu lembu. Baiklah Cikgu, jom kita teruskan. Okey, baiklah ya. jadi kita teruskan lagi. Okey, dengan adat undang-undang adat iaitu adat temenggung. Hmm. Tetapi sebelum Cikgu aturkan adat temenggung, kita buat dulu aktiviti di kalangan Baik. pelajar. Okay, boleh Cikgu. Boleh Lisa. Okey, kita akan buat aktiviti perbahasan. Mm -hmm. Okey, apakah tajuk perbahasan kita pada hari ini? Okey, iaitu undang-undang uh, perlu bersifat pembalasan. Okey, sesuai dengan dalam adat Temenggung. Yeah. Adat Temenggung undang-undangnya bersifat pembalasan, Nisah. Yeah, ha. Jadi kita lihat kita buat satu aktiviti, apakah uh, okey, utajuk uh, dia undang-undang perlu bersifat pembalasan. Okey, sebenarnya Nisa, anak-anak hmm. uh, ini dia tak pernah uh, mem, apa dia melakukan aktiviti perbahasan. Okay, ini baik. kali pertama ya. Ah. Uh, jadi telah diundi siapakah yang akan menjadi uh, speaker dewan, yeah. siapakah yang akan menjadi pihak kerajaan dan juga pihak pembangkang. pembangkang. Okey, cikgu uh, serahkan kepada Hani untuk kendalikan perbahasan ini ya sebab Hani telah diundi sebagai yang di-Pertua dewan. Baik. Silakan Hani. Silakan rakan-rakan dari SMK Jerantut. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum dan selamat sejahtera Ahli Dewan. Izinkan saya memperkenalkan Ahli-Ahli Dewan dalam bahagian Pada Perhubungan Pada Hari ini. Seterusnya, saya akan memperkenalkan beberapa peraturan asas supaya agar sisi perbahasan usaha pada hari ini dapat dikendalikan sebaik mungkin. Mm -hmm. Pertama-tama, apa cadang diwakili oleh yang memperhormat Nuraini Sophia Betty Dizlan selaku Perdana Menteri Masukkan pihak pecah dan yang kedua pula Yang berhormat Loh Hendra, anak lelaki Isu Brahmanya Selaku Menteri kedua Masukkan pembangkang pula diwarisi oleh yang berhormat Adam Haji bin Zulkifli Selaku Perdana Menteri Pembangkang Seterusnya yang berhormat Siti Nurhidayah Hidayah bin Osman Selaku pembangkang kedua Dipersilakan Perdana Menteri kedua, Menteri Nuraini Aini Sofya Menteri untuk mengutukkan pendirian dan hujah Dipersilakan Terima kasih yang diperteruan, ahli-ahli yang berhormat sekalian. Ah, sebelum saya mengemukakan hujah saya bahawa undang-undang perlu bersifat pembalasan, maka saya akan ah, memberi definisi tajuk perbahasan pada hari ini agar makin terang lagi bersuluh. Pasal undang-undang ini bermaksud sesuatu peraturan yang digubal oleh pihak kerajaan dan mesti dipatuhi oleh masyarakat yang berkenaan ahli Dewan Sekalian. Sebelum saya mengemukakan pendirian saya bahawa undang-undang perlu bersifat pembalasan, maka saya akan mengemukakan hujah yang padu tentang kebaikan undang-undang yang bersifat begini. Hujah saya yang pertama berada di bawah lembah yang kata bahawa undang-undang perlu bersifat pembalasan uh, supaya masyarakat takut dan gerun untuk melakukan kesalahan. Hal ini kerana undang-undang yang tegas dan hukuman yang berat bakal dikenakan kepada pesalah. Hal ini kerana orang yang membunuh akan dihukum bunuh. Begitu juga dengan orang yang memandu dengan keadaan yang mabuk sehingga menyebabkan kehilangan nyawa orang yang tidak berdosa ini juga tidak boleh dimaafkan. Perbuatan yang menyebabkan kehilangan nyawa orang yang tidak berdosa ini tidak boleh dimaafkan kesimpulannya, undang-undang perlu bersifat pembalasan supaya masyarakat takut dan gerun untuk melakukan kesalahan. Hal ini bersesuaianlah dengan kepentingan undang-undang itu sendiri yang bertujuan untuk mengawal tingkah laku manusia. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Perdana Menteri. Seterusnya, dipersilakan pula Ketua Pembangkang untuk mengutukkan hujah. Dipersilakan. Terima kasih kepada yang di Pertua Dewan dan ahli-ahli yang berhormat sekalian. Tajuk kita masih tetap sama, undang-undang perlu bersifat pembalasan. Agak pincang tajuk pada hari ini. Sepatutnya, tajuk ini ditukar kerana undang-undang yang bersifat pembalasan ini mempunyai banyak kelemahannya. Tuan yang di Pertua dan ahli yang berhormat sekalian, hujah kami yang pertama di bawah kata kunci, undang-undang perlu memberi peluang kepada penjenayah untuk berubah. Bumi mana yang tidak ditimpa hujan Begitulah juga dengan manusia Manusia yang telah tersilap memilih langkah Perlu diberikan peluang untuk berubah Bukannya terus dihukum bunuh Jika terus dibunuh Bagaimana mungkin untuk mereka berubah menjadi lebih baik Orang yang membunuh tidak semestinya perlu dibunuh Dalam adat pepatih misalnya Orang yang membunuh perlu menanggung keluarga orang yang dibunuhnya Seumur hidupnya Manakala Orang yang mencuri pula perlu membayar ganti rugi kepada mangsa. Apa pentingnya undang-undang yang bersifat begini? Tujuannya supaya pesalah akan sedar dengan kesalahan yang telah dilakukannya. Ramai orang yang telah melakukan kesilapan, tapi akhirnya mereka berubah menjadi lebih baik setelah mereka mendapat pengajaran dari kesalahan yang telah mereka lakukan. Tuan yang dipertua dan ahli yang berhormat sekalian. Kesimpulannya, undang-undang yang bersifat pembalasan ini mempunyai banyak kesilap kelemahannya. Oleh uh, kerana ia tidak memberikan peluang kepada penjenayah untuk berubah. Sedangkan sem semua manusia berhak diberikan peluang untuk berubah menjadi lebih baik. Sekian, terima kasih. Terima kasih Ketua Pembangkang. Seterusnya, dipersilakan pecadang untuk membidang sidang pihak pembangkang. Dipersilakan. Selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada Yang di-Pertua Dewan dan ahli-ahli yang berhormat sekalian. Sebagai pencadang yang kedua, saya menyokong dengan, sempu, dengan sepenuh hati bahawa undang-undang perlu bersifat pembalasan. Ahli dewan yang dihormati. Tugas saya pada hari ini adalah untuk membidas pihak pembangkang. Sebentar tadi, ketua pembangkang ada menyatakan bahawa undang-undang perlu bersifat pemulihan dan memberi peluang kedua kepada penjenayah untuk insaf. Soalan saya, bagaimanakah kita dapat meramalkan yang mereka akan berubah dan insaf? Undang-undang yang longgar seperti ini hanya akan meningkatkan kegiatan jenayah dalam negara. Masyarakat pula akan hidup dalam ketakutan dan imej negara akan terjejas. Bagi mereka, tidak apa menggunakan kali pertama kerana mereka akan dimaafkan dan diberi peluang untuk berubah apa yang akan berlaku kepada masyarakat dan negara? Tidak ke ini akan menggalakkan masyarakat untuk saling berbunuhan? Memang sah, undang-undang yang memberi timbangan kepada salah ini akan menyebabkan kehidupan menjadi tidak aman. Sekian, terima kasih. Terima kasih Menteri Kedua bagi pihak pencadang. Kita mengharapkan lagi suasana dengan hujah terakhir dari pihak pembangkang. Dipersilakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Terima kasih saya ucapkan kepada yang di-Pertua Dewan dan ahli-ahli yang bawa sekalian. Selaku perbankan terakhir pada hari ini, saya tetap menerahkan bahawa kami menolak 100% usul perbahasan pada hari ini. Undang-undang yang bersifat pemalasan adalah tidak tepat dan mesti dikaji semula. Tugas saya selaku perbankan terakhir pada hari ini adalah untuk mendidas pujang pihak kerajaan. Izinkan ke saya mendidas pujang longgar pihak kerajaan. Yang berhormat Perdana Menteri kita tadi mengatakan bahawa undang-undang yang bersifat pemalasan ini akan menyebabkan rakyat berasa takut dan gerun untuk melakukan kesalahan. Sebenarnya, undang-undang yang bersifat pemalasan ini hanya akan menyebabkan rakyat berasa tak puas hati dan semakin menyebabkan lagi perasaan dendam yang tidak berkesudahan dalam kalangan masyarakat. Hutan darah dibayar darah tidak akan berhenti begitu saja rasa marah dan dendam tetap wujud dalam diri pembunuh maupun yang dibunuh. Maka tak mustahil pemusnahan akan terus berpanjangan kerana masing-masing mempunyai sebabnya tersendiri. Bagi pihak yang dibunuh, rasa marah kerana ahli keluarga mereka dibunuh. Bagi pihak pembunuh pula, rasa tak puas kerana pembunuh membunuh tanpa niat. Jadi, dendam tetap membara yang tidak mustahil boleh mengakibatkan lagi Pem pemusuhan akan menyebabkan lagi pertumbuhan darah. Apatah lagi sifat manusia ini memang tak suka dihukum tetapi manusia suka dididik untuk berubah menjadi lebih baik. Maka atas dasar inilah saya mencadangkan usul perbahasan pada hari ini ditukar kepada undang-undang tidak perlu bersifat pembalasan. Sekian, terima kasih. Terima kasih pembahasan terakhir kita dalam sesi pada hari ini. Maka sesi perbahasan kita akan menutup Sekian, terima kasih. Baiklah okay. itu dia. terima kasih rakan-rakan saya dari SMK Je Rantut. Bagus-baguslah mereka ni. Tepukan untuk anda semua. Walaupun cikgu Rohani ada sebut mereka ni pertama kali. Yeah. Ha mungkin boleh kita uh, kongsikan lebih sedikit berkenaan dengan topik kita akan pelajari iaitu uh, kita dah masuk kepada adat Temenggung. Silakan, adat Temenggung. Cikgu. Ya. Okey, sebelum itu, tahniah ya. Cikgu nak ucapkan kepada anak-anak cikgu terbaik ya. Okey, terima kasih. Okey, anak, anak cikgu. Okey, kita kongsikan tentang adat temenggung. Okey, dalam adat temenggung ini dia mempunyai lima, enam lah ya, enam aspek. Yang pertama dari segi pengasas, yang kedua pemerintahan, yang ketiga sistem kekeluargaan, yang keempat sistem perkahwinan dan yang kelima dan yang kelima warisan harta pusaka dan yang terakhir adalah dari segi hukuman. Enam ciri yang terdapat dalam adat pepatih. Dan sebenarnya dalam adat temenggong. Minta maaf ya. ya dalam adat temenggong. Ya, sebenarnya adat temenggung Indonesia diamalkan ya. di semua negeri Melayu hmm. ya kecuali uh, dalam uh, di Naneng, hmm. Melaka dan juga Negeri Sembilan ya hmm. dan adat temenggung ini dia banyak uh, menerima uh, pengaruh daripada uh, perundangan Islam hmm. ya sistem perundangan Islam yang bermazhabkan mazhab Syafi'i. Hmm. Okay ilang. ya. Uh, jadi Cikgu rasa dengan video itu telah menjelaskan ya uh, tentang undang-undang adat hmm. ini uh, secara keseluruhannya. ya yeah, okay. betul tu dan daripada aspek yang kita lihat ini semua anda boleh buat ulang kaji di rumah mengikut buku tingkatan 2 bab 9 kita akan berhenti seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini di teras didik TV KPM TV KPM DD TV KPM kembali menonton teras di Didik TV KPM. Baiklah, tadi kita sebelum bertindak tadi, kita bercakap mengenai adat temenggung. Mungkin cikgu nak sentuh lebih sedikit lagi berkenaan dengan adat temenggung. Silakan cikgu. Okey, baiklah. Ya. tadi cikgu dah ceritakan bahawa adat temenggung ini... dia berasal daripada okay, adat temenggung ini diamalkan hmm. ya, di semua negeri Melayu kecuali naneng dan juga negeri Sembilan ya, ya. dan uh, adat ini sebenarnya diasaskan oleh datuk ketemenggungan hmm. ya yang berasal daripada Palembang Sumatera okey okey ya uh, kita tengok pula pada uh, isi yang kedua iaitu adat ini dalam aspek pemerintahan di mana pemerintahannya adalah bersifat autokratik yang hmm. diketuai oleh uh, sultan ya atau aja nanti oleh pembesar Okey ya dan anak lelaki sultan akan naik menjadi pewaris takhta. Okey dan isi yang ketiga ya Nisa dalam aspek sistem kekeluargaan dalam aspek sistem kekeluargaan, kaum lelaki lebih diutamakan Isa. Mm -hmm. Kenapa kaum lelaki lebih diutamakan ya? kerana nasab keturunan adalah mengikut sebelah bapa Baik. ya. dan mengikut hukum syarak ya. Dan yang keempat adalah sistem perkahwinan. Dalam adat Temenggung, perkahwinan dibenarkan dengan sesiapa sahaja mm -hmm. ya asalkan tidak bertentangan dengan sistem perundangan Islam. Ya, dan yang kelima. Okey, dari segi warisan harta pusaka, harta pusaka juga dia mengikut hukum syarat di mana lelaki lebih banyak ya menerima hmm. harta pusaka. Okey, berbanding dengan perempuan. Baik. Kerana tanggungjawab lelaki dianggap lebih, lebih besar. berat. Ya, betul hmm. Nisa. Sebab itu kalau dalam sistem perundangan Islam juga, lelaki menerima dua per tiga yeah. okay, harta dalam sistem Ya. Jadi dalam adat temenggung juga dia mengikut sistem perundangan Islam. Hmm. Okey, dan dari segi aspek yang keenam adalah hukuman ke okay, di mana hukumannya adalah berunsur pembalasan dan lebih tegas mm -hmm. ya dan inilah yang kita kaitkan dengan sistem aa, dengan perbahasan kita tadi yeah, ya betul. Aa, adakah undang-undang ini perlu bersifat pembalasan Misalnya pembunuh, hukuman dia bunuhlah. Ya. Dan hanya raja atau sultan sahaja berhak menjatuhkan hukuman bunuh ya Baik. dalam adat temenggung. Hmm. Ini okay. apa yang telah dijelaskan bab hukuman ini dijelaskan dalam perbahasan yang disampaikan oleh rakan-rakan kita sebentar tadi. Iya Nisa. Okay, ada anak-anak uh, pelajar nak tanya tak berkaitan dengan adat temenggung? Ada okay. yang nak tanya soalan? Silakan Hidayah. Bila ke adat temenggung mula diamalkan di tanah di Melayu? Okey, bilakah adat temenggung diamalkan di tanah Melayu? Bagus Hidayah, ya. Ha, sebenarnya adat temenggung ini dia mula diamalkan dibawa masuk ke tanah Melayu dalam abad ke-15, yeah. ya. Dibawa mula-mula ke Melaka dan kemudiannya disebarkan, ya, mm. ke negeri Melayu yang lain termasuklah dalam kerajaan Kedah, Kelantan dan Perlis. Betul. Okey, ada lagi tak nak tanya? Adam nampak ada buka mic tu, ya Adam Silakan Adam. Okey. Right. cikgu saya nak tanya ya. Bila adat Temenggung ni menerima, uh, hmm. okay. menerima pengaruh Islam? Okey, bila adat Temenggung ni menerima pengaruh Islam? Okey, sebenarnya Nisa, di tanah Melayu ini sebenarnya pada asalnya adalah menerima pengaruh Hindu dan Buddha. Yeah, betul. Ha? Kemudian selepas itu barulah datang ke agama Islam hmm. ke alam Melayu. Jadi adat Temenggung ini pada asalnya juga hmm. menerima pengaruh Hindu mengikut undang-undang manuh. Hmm. Tetapi kemudiannya apabila agama Islam datang ke alam Melayu maka adat Temenggung ini kemudiannya telah menyerap pengaruh Islam hmm. mengikut mazhab syafi'i Ya yeah. yang diamalkan oleh negara kita ya. Okey. Ada lagi nak tanya? Cikgu saya nak tanya. Saya cikgu. Okey, cikgu bagi pada Safia dulu. Silakan, Silakan Safia. Okay, itu dalam dat semenggu, apakah dia oleh pembesar? Pembesar mana yang paling bawah? Okay. Pembesar mana yang pembesar paling? mana yang paling bawah? Paling Betul, bawah. Safiya? Paling bawah, ya? Okey, dalam ada okey, baik ha, dalam adat Temenggung, ha, pembesar yang paling yang bawah ada dua. Satu mm. penghulu. penghulu. Penghulu ni dia menjaga mukim. Yeah. Satu lagi adalah ketua kampung. Mm. Ketua kampung dia menjaga kampung. Mm. Jadi yang paling bawah ialah ketua kampunglah. Yeah, Jadi betul. sebenarnya Nisa, ketua kampung ni juga sebenarnya salah satu pembesar. Pembesar. Ya, yeah, ha, dalam kategori pembesar. Okey, Adam nak tanya tadi nampak. Adam Khaning, terima Maaf, Okey Khaning, silakan. Hanin. Ha. Cikgu, kalau raja tak ada anak lelaki, siapakah yang akan mewarisi takhta dia? Ha, macam mana tu agaknya, cikgu? Agak-agak Nisa, siapa yang akan naik jadi power structure kalau sultan tu tak ada anak lelaki? Saya rasa kan, cikgu, haa. mesti adik-beradik sultan tu. Oh, pandai betul. Nisa. Ini hmm. mesti belajar sejarah dulu dapat A+. E betul tak? Haa, saya okay. belajar dengan Cik Syukri. Ha, oh, yeah. betullah. Yeah. Ah, hmm. ya. okay betul seperti jawapan Kak Nisa tadi. Yeah. okay, apabila sultan itu tidak ada anak Okay, tidak ada putera mm -hmm. maka yang akan naik menjadi pewaris takhta adalah adik lelaki sultan yeah. sebab biasanya sultan ini anak sulung Betul. jadi mm -hmm. adik lelaki dialah yang akan naik menjadi pewaris takhta baik okey ya itulah dia tentang adat temenggung adat temenggung semuanya masih jelas ya kalau masih jelas kalau setakat ini mengikuti dengan baik bagi ni salam thumbs up Ya, kawan-kawan kita ni semua bersemangat. Baiklah, terima kasih. Jadi, jom cikgu kita teruskan. Okey, baiklah ya. Akhirnya, uh, kita pergi kepada elemen keluarga negaraan dan nilai siwik. Baik. ya. Jadi tak sah kalau tak belajar kalau belajar sejarah tanpa kita kaitkan dengan elemen kewarganegaraan ini. Betul cikgu. Okey, jadi cikgu sediakan soalan pada uh, di sini hmm. untuk anak-anak cikgu. Pada pandangan anda, apakah kepentingan menghargai warisan perundangan ini? Apa kepentingan dia? Okey, ada sesiapa tak nak tolong jawab soalan ini? Siapa nak kongsi ah, cikgu, kan? Cikgu, saya nak jawab. Cik... Ah, silakan, okay, silakan. silakan. Ah, cikgu, bila saya belajar tajuk ni, saya rasa sangat bangga dengan warisan perundangan. Rupanya kerajaan di negeri-negeri Melayu seperti Kedah, Kelantan dan Perlis telah mempunyai sistem perundangan yang mantap dari dulu lagi. Jadi, sebenarnya rakyat negara kita dah maju dan bertamadun. Hal ini jelas terbukti apabila kerajaan Kelantan telah mempunyai sistem jemaah menteri sebelum kedatangan penjajah lagi. Okey, okay, tepatlah Hendran. Okey. Nampaklah Lohan selepas berbahas mm. tadi dia ada kebolehan berhujah kan? Betul. Okey ya. Tepat Lohan eh. Ya? Terbaik ya. Betul ya. Dia menyebabkan kita rasa bangga. Yeah. Ya. Ha kerana walaupun belum lagi semasa belum dijajah, mm. kerajaan Kelantan misalnya telah mempunyai sistem perundangan yang mantap dan Betul? teratur. Jadi kita bangga ya dengan uh, kebolehan ya rakyat di negara kita. Okey, baik. Ada lagi siapa nak uh, bagi isi? Siapa nak kongsikan? Aku nak kongsikan. Silakan okay. Hidayah. Okey, silakan. Oh, Pembangunan ini juga menjadikan kita berasa cukup, cikgu. Cukup negara kita aman, damai, rakyat pun hidup satu padu. Kerana kita mempunyai sistem pandangan yang baik. Ya, yeah. yeah, bersyukur. Yeah. Satu nilai yang saya kira takkan lari apabila kita belajar sejarah. Betul hmm. sangat Nisa ya. Kita bersyukur sebenarnya sebab dengan adanya sistem perundangan inilah hmm. ya negara kita aman ya, damai ya, stabil dan juga mantap. Betul. Ya. Ha ya dan bila kita bersyukur, nikmat akan ditambahkan lagi. Jadi Allah. kita doakan supaya negara kita ini akan kekal aman, damai dan makmur. Baik. Okey. Ada lagi ke nak kongsikan agak-agaknya? Okey, ada lagi. Okey, uh, rasanya tak ada dah cukup. Tak ada dah, ha, cukup ha. ya dua. Okey. Okey, itu dia sedi sedikit perkongsian berkenaan dengan kepentingan warisan perundangan. Kita sebenarnya dah tiba di penghujung rancangan pun dah borak-borak dah berbincang-bincang dengar pula rakan-rakan kita berbahas. Kini tiba masa untuk saya minta Cikgu Rahani... membuat rumusan kepada topik kita hari ini iaitu warisan Kedah, Kelantan dan Perlis dari aspek perundangan. Silakan Cikgu. Okey, okey baiklah ya. Jadi sebagai kesimpulan dia, ya, dalam tajuk hari ini dia jelas menunjukkan bahawa sebenarnya mm -hmm. kerajaan Kedah, Kelantan dan Perlis ini telah mempunyai Kemegahan Betul. dan kegemilangan, okay? Terutama dalam aspek perundangan dan kemegahan dan kegemilangan perundangan ini uh, telah uh, diwarisi sehingga kini ya dinikmati sehingga kini ya dan hari ini kerajaan Kedah, Kelantan dan Perlis masih lagi tetap gemilang ya okey ya, itu Nisa. dan banyak yang dapat kita pelajari daripada sejarah itu sendiri di mana sejarah ini adalah untuk difahami dan kita ambil pengajarannya betul tak cikgu betul ha, ha? banyak perkara yang kita boleh belajar dan kita aplikasikan uh, ataupun mantapkan lagi di waktu zaman kita sekarang ni jadi Jangan sia-siakan apa yang kita belajar dari sekolah lagi dan kita aplikasikan di dalam kehidupan seharian terutamanya nilai-nilai pengajaran yang kita dapat daripada sesebuah topik. Baiklah kita pun dah tiba di penghujung rancangan cemburu betul masa dengan kita cikgu. Betul, betul. Saya harapkan dapat bertemu lagi sekali dengan cikgu Rohani. Terima kasih kawan-kawan saya dari SMK Jerantut. Terima kasih anda semua terbaik. All the best semua. Saya ucapkan supaya ada di antara kalian yang betul-betul jadi pasukan pembahas sekolah satu hari nanti. Tak mustahil. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Terima kasih Terima kasih para penonton. Assalamualaikum. Bye.